Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hari right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies again. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang datang tengok selalu tapi belum lagi subscribe, Nini minta korang tekanlah button subscribe tu sekarang. Yang baru jumpa channel ni, korang boleh check out our previous videos and start consider to subscribe. Pertama sekali, Nini nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang super thanks. By the way, pasal super thanks ni, Allahu Akbar, Nini ada nak ayat benda. So, kagak ni dia. Kami sebenarnya sangat-sangat menunggu sumbangan yang berjumlah kecil. Macam 3 ya ko, 2 ya ko, si ya ko, gitu. Korang jangan risau lah. Kita orang tak akan judge lah. Contohnya, oh loh 3 ya je bui. Tu apa hebat sangat, have. Wih 3 ya je. Dah, insyaAllah tak ada. Sebab sekecil-kecil sumbangan itu pun sangat-sangatlah kami hargai. Disebabkan oleh sumbangan kecil itulah wujudnya QR code ni. Korang boleh sumbangkan melalui QR code ini. So, jangan segan silu. Silalah transfer sekarang. Okay, malam ni Nini nak cerita satu cerita. Bukan satu. Ada 3 cerita yang dikongsikan oleh subscriber kita yang cute mute ni. Nama dia Shira. Tapi Nini tak tahu panjang mana akan jadi cerita tu. Kalau panjang sangat jadi 2 part. Kalau tidak, Nini cubakan jadi 1 bahagian saja. Selesai malam ni lalu dah. Tanpa berlengah lagi, kita tunggulah masuk ke cerita dia deh. In count of 3, 2, 1. Oh lupa, cuk mata. Ni tak ingat. Ni akan ceritakan cerita ni dalam dialek Kelantan. So anyone who rasa macam payuhnya nak faham dialek Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni. Sebab kita orang ada sediakan subtitle bahasa Melayu untuk korang mudah faham. Jadi marilah kita teruskan mula deh. In count of 3, 2, 1. Cerita pertama Shira ni berlaku dekat rumah lama dia, iaitu dekat Segamak Johor. Dulu Shira ni dia duduk rumah teres, tapi rumah teres 2 tingkat lah. Ada 4 bilik semuanya. Bilik master bedroom ada dekat bawah, dan dekat tingkat atas ada 3 bilik. By the way, Shira ni ada ramai sangat adik-beradik. Ada 7 pula dah. Ada 11 orang adik-beradik, tapi mostly memang masa tu nikah dah. Tinggallah 4 orang je duduk rumah tu, iaitu Mak Shira, Abah Shira, Shira sendiri, Shira ni anak bosu, dan kakak Shira nombor 7 beserta seorang lagi bibi Shira. Disebabkan rumah Shira ni tak ada orang mana, jadi Mak Shira suruhlah Shira dengan kakak dia ni tidur kat bawah je. Jadi diorang pun apa-apa toto depan TV gitulah, tidurlah kat bawah. Dan bilik atas tu memang kosong, hanya 1 bilik digunakan oleh bibi. Abah Shira pula memang jagalah ada duduk rumahnya. Dia banyak outstation. Mama Shira ni cikgu sekolah. Nak oyaknya dekat rumah Segamak ni macam-macam perkara pelik-pelik berlaku. Antara hok ketara sekali deh adalah pasal gelah. Shira je tengok depan mata dia sendiri deh. Gelah tu pecah dengan sendiri. Bukan sekali, beberapa kali. Antaranya tempat gelah tu pecah adalah dekat ruang dapur. Lepas tu ada dekat meja makan. Lepas tu ada pecah dekat PC dia. Masa dia duduk guna PC tu, kabar-kabar gelah tu pum, pecah deh. Lepas tu ada beberapa kali lagi lah. Dan kejadian lain pula, ada satu hari tu Shira masa tu dia nak kecek dengan sign dia. On call lah. Lepas tu dia pun naik lah tingkat atas. Dia malu nak jawab call depan kakak dia ni.
Dia naik atas tu, masa tu dia rasa macam bahan yang sangat panas gitu dekat bahagian atas ni, tingkat atas tu. Alik bawah tak seru gitu. And benda tu bukan sama pun berlaku hari tu je. Dia naik tu kan, dia rasa macam tak boleh nafas gitu, macam nak kecek pun lelah sangat. Antara sebab apa dia naiknya, sebab dia nak cah telefon tu bila-bila ada plug dekat atas tu. Tak ada lama pun dia duduk, mata kakak dia panggil, Syirah turun, kecek kat bawah lah, macam gitu lah. Dan ada lagi lah cerita-cerita lain yang berlaku dekat rumah ni. Untuk cerita pertama ni, ini nak cerita ke bagaimana bermulanya benda-benda ni. Cerita ni adalah pasal bibik Syirah. Kita ada ni ada bibik rumah dia deh. Bibik ni you macam kelakuan dia dekat rumah ni agak pelik sikit. Dia mula-mula normal, lepas tu lama-lama tu dia macam buat sikit tak. Ada satu hari tu bibik duk ngemah-ngemah dia. Masa tu Syirah dengan kakak dia adalah dekat bawah juga. Bibik duk ngemah master bedroom. Master bedroom ni agak besar jugalah bilik mama dia deh. Dah bilik so je kat bawah, boleh agak lah setara mana besar deh. Masa bibik duk ngemah-ngemah tu, Syirah nampak lah daripada luar. Dia duduk kat ruang tamu, dia nampak bibik duk kecek. Dia duk kecek sore dekat sofa dari bilik mama dia. Lepas tu Syirah macam pelik lah. Apa bibik tu duk kecek dengan siapa tu? Nak on call tu. Sebab dia duk kemah-kemah gitu. Lepas tu Syirah pun ayatlah ke kakak dia. Tu kakak tengok bibik tu duk kecek dengan siapa. And then kakak Syirah pun macam lah ke bibik. Bibik kecek dengan siapa tu? And then bibik pun kata, tak ada kecek dengan siapa pun. Ya gitu. Tu kejadian hok pertama sekali mula-mula terjadi deh. And then tak lama lepas tu, ada satu hari tu bibik duk kemah-kemah. And then bibik pengsan. Lepas tu Syirah dengan kakak dia ni macam gelabah. Apa ni bibik tu? Lepas tu dia pun macam kibah-kibah bibik ke apa. Mujurlah tak lama lepas pada tu, mama Syirah pun balik daripada sekolah. Masa tu lepas Zuhur, dia tengok bibik pengsan tu. Dia pun pergi ambil air, dia sapu-sapu sikit muka kat bibik. Lepas tu baca-baca ayat kursi ke apa. Tiba-tiba bibik tersedar. Dia bangun tu dengan keadaan macam tak khabar. Sambil dia nepek-nepek, jangan bunuh aku, jangan bunuh aku. Sapalah dia pengsan balik. Masa tu mama Syirah macam, apa bibik jadi lagu ni? Mama Syirah pun macam tak tahu nak buat gana dah. Jadi suruhlah Syirah dengan kakak dia ni pergi panggil ustaz dekat dengan pejabat kadi. Depan rumah Syirah tu macam ada bangunan majlis agama. Jadi mama Syirah suruh minta tolong lah dengan siapa-siapa ustaz hok boleh tolong tengok-tengokkan bibik ni sebab tak ada orang dah hok dia kenal, hok terdekat ni. Masa Syirah dengan kakak dia pergi panggil ustaz tu, punya bibik bangun dah. Masa bibik bangun tu bibik okey lah. Mau ustaz pergi tu, ustaz pun baca-baca sikit kau bibik siut-siut sikit tak. Lepas tu ustaz pun bagi suruh mandi air tawar. Ustaz kerak buah limau, dia perah-perah lah, dia letak-letak dalam air tu, dia suruh bibik mandi dengan air tu. And then ustaz tu kelip mula dekat office dia. Lepas pada bibik mandi ke apa semua tu dia, alhamdulillah bibik okey. Lama juga Syirah ya, memang beberapa minggu jugalah bibik okey. Tapi selepas beberapa minggu tu ada pula kejadian lain. Bibik ni dia pesing kalau kena tegur ataupun kena marah ke mama Syirah contoh kalau buat benda tak perfect ataupun buat benda selebelek macam buat gitu-gitu kerja kan, mama Syirah tegur mesti dia tiuk. Mesti you tiuk sore lah. Mak kata mudah tersentuh lah kata. Tak boleh nak tegur sikit. Benda tu agak kerak Syirah tengok. Duduk bila nyepel-nyepel tengok bibi duk tiuk. Duk nitik air mata duk nyedih. Ada satu hari tu bibi baru turun daripada tingkat atas. Dia pun nak gosok baju. Dia gila dekat stereko tu tak. Masa dia duduk gosok-gosok baju tu, mama Syirah pun ada tanya ni dia. Duduk gosok-gosok baju, dia duk tiuk. Dia macam tu. Mama Syirah pun macam pelik lah. Apa bibik ni? Mama Syirah tegur, Bibik kenapa? Kecek keluar dah pula. Ni buat kot Kelantan dah. Bibik ni apa? Bibik okey ke duk? Lepas tu duk tiuk. Bibik okey ke duk ni? Apa ni? Nak pergi klinik ke? Ada sakit ke? Macam ngiling-ngiling payah bibik rindu. Lepas tu mama Syirah pun tanya, bibik rindu siapa? Family ke? Tak, bibik rindu. And then daripada kejadian tu, tahulah sebenarnya bibik tu ada benda hok suka kat bibik.
benda hok suka kat bibik tu duduk alik atas. Tingkat atas tu tempat bibik duduk tu. Bibik tak kena rasuk, tak kena kosek tu beberapa minggu dah. Jadi bibik sendiri pun dia macam kacau emosi dia. Jadi duk tengok ke benda tu. Macam takat cintun lah orang kata. Jatuh cinta dengan benda tahu gapo yo duduk atas tu dok. Bibik pun macam bercelaru emosi. And then selepas yo tiup pada hari tu dia kena rasuk. Memang out of control pula bibik. Disebabkan kejadian tu, ni lupa ni Noyak, masa bibik kena rasuk tu dia duduk tiup tu, adik-beradik Syirah lelaki ada, habis-habis Syirah ada. Jadi dia orang pun buatlah semaya ajak. Malam tu dia orang buat semaya ajak dekat ruang tamu tu lah, dia duduk ramai-ramai buat semaya ajak. And then bibik pun pergilah dekat ruang tu. Tapi bibik dan relay ke adik dia tutup mata, dia pun berhenti. Sebabnya duduk dengar demo ni, duduk maya ajak tu duduk baca ayat-ayat Quran kan. Tapi dia orang terus scare je lah. Duduk macam bibik out of control gitu, berhenti. And then sudah maya ajak ke pun, alhamdulillah tengok bibik cool down dengan sendiri. Tapi nak oyaknya selama duduk dekat segamak ni bukan 2-3 kali tu doa bibik kena rasuk. Memang banyak kali sangat bibik kena rasuk. Ada sekali tu perawat mari, tak tahulah yang kali keberapa bibik kena rasuk tu Perawat tu mari, dia rawat ke apa, dia pun ada banyak sangat benda dekat badan bibik ni. Ada benda nupe tu. Antaranya Kak Ponti, pocong, patu, nenek kebayan, macam-macam lah, banyak juga dekat bibik. Sebab tu bibik macam kerap sangat kena rasuk, mudah sangat nak kena. Bila bibik tu emosi ke apa, memang mudah terkena gangguan. Jadi perawat tu adalah tinggal satu batu delima. Dia kata kalau bibik kena pula, cuba baca-baca sikit ayat-ayat tu. Lepas tu guna batu delima tu rendah dalam air, and then bagi bibik minum ke, bibik mandi ke gitu. Lepas tu nak cerita pasal rumah dekat Kelantan pula Family Syirah ni, dia ada satu rumah dekat Kelantan, dekat Pasir Mas dia. Jadi bila dia orang ni balik dekat Kelantan, bibik pun follow jugalah balik sekali. Memang rumah kat Kelantan ni kerap kali kosong. Jarang-jarang sangat time Syirah balik je baru ada orang. Memang banyak kosong lah, tak ada orang duduk. Kejadian peliknya jadi dekat rumah kat Kelantan ni Syirah pernah tengok bibik dia ada satu bilik tak. Masa tu Syirah lalu dekat bilik dia tengok bibik duduk menghadap nelo ataupun tingkap lah. Tingkap tu dia menghadap semak samun. Memang tinggi lah lalang depan tingkap tu tak. Lepas tu bibik duduk dengar lagu masa tu. Cuma bila Syirah duduk perhati tu dia duduk tengok tu, bibik bukan duduk nyanyi. Macam bibik duduk kecek pula. Duduk kecek sore. Macam ada something yang dekat dengan tingkap tu tak. Dan biasanya kalau bibik ni start kecek sore, mesti ada something. Mesti ada benda nak jadi. Apa jauh sungguh masa tu. Malam tu, bibik tak khabar pula. You lari, you tubik daripada rumah. Masa ni adik-beradik Syirah lakinya memang geger-geger lah kalau ibu pergi cari dekat kawasan rumah luar ke apa dia, cari. Alhamdulillah nasib baik jumpa bibik. Lepas tu jumpa tu igak bibik, pergi bibik buat masuk dalam rumah. Lepas tu habis Syirah nombor 3 ni, badan dia macam besar sikit tubuh sasar sikit dia macam pergi lah bibik terkasar sikit, macam jijuk sikit bibik gitu. Tapi dengan cara tu je bibik senyap. Kalau tidak memang bibik duduk gelapar, tak tahu gapo nak gitu. Orang kena rasuk macam histeria kita tak tahu gapo jadi dalam diri dia tu. Cuma memang you out of control and memang you kuat. Nasib baiklah habis Syirah tu jenis tubuh sasar gitu tak. Lepas tu masa you duduk terjijuk sikit bibik tu, you pun ayak ke bibik. You kata, kau nak keluar tak ni? Kau nak keluar tak? Macam you kecek dengan benda tu lah. Bukan you kecek dengan bibik dah. You tahu dah benda lain duduk dalam bibik ni. Benda dalam tubuh bibik tu memang degil lah. Memang mula-mula terpayuh lah. You tak usah tubik. Walaupun habis Syirah macam pasal kata, kau keluar sekarang, kalau tidak aku macam uguk-uguk hari deh. Tapi memang payuh benda tu nak tubik tu si. Mari mai Kelantan ni ganas sikit jing Kelantan ni. Lepas tu
Habis Syirah pun suruh lah ada adik-beradik dia hak lain tu guna batu delima. Hak ni nak jadi kan. Batu delima tu rendah dalam air. Lepas tu bagi bibik minum. Lepas tu sapu-sapu kat muka bibik sikit. Nasib baiklah last benda tu tubik juga. Lepas pada kejadian tu, dia pun balik semula kat Segamak. Sebabnya balik Kelantan ni kira macam percutian gitulah, macam short vacation. Kau panggil gapo ya, balik mata-mata tu. Tak lama duduk dekat Segamak tu, bibik pun baliklah ke Indonesia semula. Tak ada dah lah bibik Masa bibik balik ke Indonesia tu, dia orang pun balik juga dekat Kelantan. Subhanallah. Kejut aku nanti kucing ni. Beh. Terkejut sebab kucing lain. Kucing ni lama dah tak mari rumah. Deh. Mak dia nyari makan ni. Kejut sebab bulu sebab sangat nampak ni. Berdiri bulu rumah ai. Tolonglah you nyari makan ni tu. Okey, sambung semula. Saat ni kan ni ayat bibik balik ke Indonesia deh. Lepas pada bibik balik ke Indonesia, dia orang pun pindah balik ke Kelantan for good. Kira duduk lama lah dekat Kelantan, tak duduk dah dekat Segamak tu. Rumah kat Kelantan ni tak ingat nak ayat location dia adalah dekat Pasir Mas. Jadi siapa lo ni lah family Syirah duduk situ. Cumanya waktu sekarang currently Syirah ni dia stay dekat Kelang sebabnya dia tengah study. Jadi dia duduk kat Kelang lah. Cuma cerita pasal dekat rumah Kelantan, rumah dia, kampung dia lo ni lah. Kakak dia ada pernah cerita. Kakak dia ayat gini, Syirah, kau nak tahu tak apa aku mimpi? Macam gitu dia tanya Syirah ni, nak tahu tak dia mimpi gapo? Sebabnya dia ada mimpi. Syirah kata memang nyesal gila. Memang nyesal gila dia tanya gapo kakak dia mimpi. Yalah kalau kita orang ayat kita gitu kita pun wonder gapo dia mau mimpi pasal aku tak? Lepas tu kakak dia pun ayat gini. Ada satu malam tu dia tidur dekat rumah Pasir Mas ni lah. Lepas tu dia mimpi dekat bilik Syirah tu ada 50 ekor jin. Tak tanya jin tu semua nak ke Syirah. Lepas tu kakak Syirah pun lah, tak boleh lah buat apa nak ke Syirah, mana boleh. Mu ni kaum lain kan. Lepas tu kakak dia pun tak ada nak buat kerana dia ada takut dalam mimpi ni. Kakak dia pun azan. Masa duduk tengah azan, duduk bed dalam mimpi tu, ada benda mari cekik kakak dia. Nak tahu tak gapo benda hok cekik kakak dia? Wih, takut nak sebut pula, meremang pula aku. Benda hok cekik kakak dia berupa bibi. Sebabnya bilik hok Syirah duduk tu adalah bilik hok bibi duduk masa dia orang duduk balik-balik Kelantan dulu. Memang takut lah ni dengar cerita ni. Nampak dengar masih biasa tapi weh, bayangkanlah cerita lama mana dah bibi tu. Bibi tu ada masa Syirah kecil, darjah 1, darjah 2 lah ni Syirah tengah study. Boleh kakak yang mimpi benda-benda hok berupa bibi. Beberapa tahun dah keliling Indonesia. Tapi Syirah kata lepas pada dengar cerita tu memanglah dia takut gila, tapi malah nak cara biar. Dia cuma start pada hari tu dia cuba amalkan ayat Al-Kursi dengan 3 kul. Setiap kali dia nak tidur, setiap kali dia masuk bilik tu mesti ada baca Al-Quran apa, tidak kosong lah kata bukan biangnya gitu. Dah tahu dah ada benda, ada something Jadi cubalah buat amalan hok boleh nak menghambat benda-benda lagu tu. Jadi habis itulah cerita pasal bibik ni. Macam kat tepi ni kat ni ada pejabat agama, pejabat tu kadi kita kalau nak nikah ke apa sini lah. Lepas tu depan ni ada tadika. Hok first kali rumah 2 tadika. Rumah Syirah nombor 4. Hok ni hok ada tu siapa halik dalam ni terbiar berkali lama dah tak ada orang. Jing tinggi gitu. Kat bawah tu ada rumah perumahan. Belakang tu hutan kecil. Memang tak ada taman lah. Seorang-seorang masa kecil main dari rumah gini je. Gitu. Nampaknya cerita Syirah ni memang panjang sebenarnya. Jadi terpaksalah kerak jadi 2 video. Tadi masuk intro tadi ni ada cerita ni tak tahu. Memang ada 3 cerita tapi tak tahulah panjang mana Ingat kau boleh buat dalam 1 video. Tapi agak panjang sangat ni, lama dekat sejam so cerita. Bukan dah. Jadi ni stop dekat sini dulu.
Jadi korang make sure stay tune untuk sambungan part 2 ni. Tak lama, insyaAllah tak lama kita sambung lalu cerita ni. Okay. Macam biasa, lepas ni akan ada bloopers. Korang layan bloopers dulu sebelum topik. Naturalize balik perasaan dan mood korang. Begitu. Dan juga siapa-siapa yang ada pengalaman atau kisah seram yang nak kongsikan kepada Nini, korang boleh buat satu esei, lepas tu send dekat email Nini, iaitu ninisalina@yahoo.com. Ataupun kalau korang nak guna method melalui platform Telegram ke, ikutlah Google Form ke, korang boleh guna link dekat bawah ni. Cuba tengok dekat description box dekat bawah ni, ada editor kita letak link dekat situ. Boleh klik yang mana-mana korang prefer, and then hantar cerita tu kan ini. Lepas tu lagi ni nak oyak pasal cerita ni. Lama dah Syira kongsi tau dok, boleh lah apa tahun lepas. Ini minta maaf kepada semua hok mana cerita dia tak release lagi. InsyaAllah ni nak baca semua cerita tau tak. Kita raih belakang hok mana kongsi cerita, tak kira lah cerita korang lagu mana. Jadi jangan segan-silu untuk menyumbang super tank tiba-tiba. Jangan segan-silu untuk share cerita dekat Nini, okay? Tak kira lah korang rasa macam tak seram mana ko, mana kita tahu, okay? Jadi level keseraman tu ikut KPI masing-masing. Tak semestinya kata awak rasa tak seram, orang lain kata seram nak mampu di belum umur. Okay, tahu. Dah panjang-panjang pula dah. See you in the next video. Ingat tu, tengok ni part 2 ni, cerita you kau sedap ni. Dah tak nyesal tengok cerita Syira ni. Terima kasih Syira, thank you. Okay lah, see you in the next video. Bye bye. Assalamualaikum, love you all. Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila komen hadir. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Frankies dan selamat sejahtera. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Frankies. Sekali lagi, kepada yang dah subscribe, nateng Gapujo lalu, katuk lalu letak kaki. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies again. Lupa cuk mata. Ni tak ingat no ayat. Siapa-siapa rasa macam payahnya nak digest dialek Kelantan ni. Mula. On count of 3, 2, 1. Allah. Ya. Apa ni? 2.3. Okay. Thank you. Abah Syira pula memang jagalah ada rumah. Memang outstation pula dah. Cuma Nini nak cerita gapo punca. Okay. Dan banyak ada banyak. Gapo dah? Dan ada banyak lagi lah. Beberapa cerita ada. Mama Syira pun balik lah daripada sekolah. Masa tu waktu lepas Zuhur. Masa Mama Syira balik daripada sekolah tu kan, Mama Syira pun macam tengok baby pesel tu. Mama. Disebabkan kejadian tu lah, Syira kebetulan hari tu disebab kejadian tu kan. Tak ingat. Dekat tak lama dekat duduk kat Segamat tu. Tak lama dekat lagi. Lepas pada kejadian tu dia orang pun baliklah semula kat Gamak pula dah. Kat Segamat. Tak lama lepas pada tu dia orang pun bukan. Tak lama duduk dekat Segamat tu dia orang pun bukan dia orang. Tak lama duduk dekat Segamat tu pun